saya Puan Yuliana binti Syahriah, Ketua Eksekutif DDSH Institute of Technology. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan tahniah kepada anda kerana anda antara calon yang ditapis dan terpilih untuk ke sesi taklimat dan temuduga biasiswa Damai Service Hospital HQ. DIT merupakan Institut Sains Kesihatan yang telah berada dalam industri pendidikan utamanya sebagai sebuah institut pengajian tinggi lebih dari 32 tahun. DIT telah menghasilkan ramai graduan dalam pelbagai bidang sains kesihatan yang telah mengisi kekosongan pekerjaan sama ada di sektor awam ataupun swasta. Malah graduan kita juga telah ada yang mendapat penempatan pekerjaan di luar negara. Untuk maklumat calon-calon, DIT sendiri telah mendapat pelbagai pengiktirafan dan program sains kesihatan yang dijalankan di sini telah mendapat akreditasi penuh daripada Agensi Kelayakan Malaysia MQA dengan pengiktirafan dan kerjasama erat yang diberikan di antara DIT, Kementerian Pengajian Tinggi dan juga Kementerian Kesihatan Malaysia. Program yang kita jalankan adalah kombinasi teori dan amali dan adalah antara yang terbaik di tanah air. Okey, dengan bentuk pemberian beasiswa yang diberikan oleh Damai Service Hospital HQ kepada pelajar di DIT selama ini, ianya telah sedikit sebanyak membantu pelajar berjaya dengan cemerlang dan menamatkan pengajian dalam bidang yang diikuti. Akhir kata, dengan program berteraskan work-based education yang kita terapkan, apabila tamat sahaja pengajian di sini, anda telah relevan ya, untuk berada dalam industri pekerjaan dalam hanya tempoh 2.5 hingga 3 tahun. Jadi saya berbesar hati untuk menjemput anda menyertai DIT dan kami akan bantu dan mempersiapkan anda dalam mengejar cita-cita yang diimpikan. Ya, tahniah sekali lagi buat anda yang berjaya berada di sesi ini. Saya akan berjumpa anda secara fizikal nanti semasa pendaftaran. Jumpa anda. Terima kasih.